Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami Berita di TV. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV. Antara menarik hari ini, dakwa Guan Eng saudara Cimpeng, Mastura ke Bukit Amat. Muhyiddin bantah akta anti lompat parti. Bersatu perlu pindah perlembagaan, elak wakil rakyat ubah sokongan. Apa yang Tun Mahathir merepek? Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution meluahkan rasa kesyukuran setelah bekas Menteri Perumahan Zuraida Kamarudin memohon maaf dan menarik balik kata-kata fitnah terhadapnya. Katanya pengajaran usah hianat perjuangan, tiada yang hidup tenang dengan mengkhianat perjuangan. Kebenaran pasti menang jua akhirnya. Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur merekodkan penyelesaian kes fitnah itu semasa prosiding di Mahkamah Terbuka. Pada 2020, Saifuddin yang juga Setiausaha Agung PKR memfailkan tindakan CV terhadap Zuraida, bekas naib presiden parti itu, berhubung dakwaannya dikaitkan dengan Kerajaan Kelantan dan tabung amanah Tok Kenali. Peguam Saifuddin, Nafrit Singh mengesahkan bahawa sebahagian daripada penyelesaian itu termasuk permohonan maaf serta penarikan balik kenyataan. Dalam tulisan di media sosial, Saifuddin juga berharap kes menjadi pengajaran kepada sesiapa yang terdetik untuk khianat. Katanya, yang ikut sama khianat waktu itu, ramai juga nak U-turn patah balik. Jawapan saya begini sahaja, tidak mudah, perjuangan ini mahal nilainya. Ahli Parlimen Kepala Batas, Dr. Siti Mastura Muhammad hari ke Bukit Aman selepas dipanggil berhubung kenyataan berbau fitnah terhadap pengurusi DAP Lim Guan Eng. Siti Mastura tiba di Ibu Pejabat Polis di Raja Malaysia, Bukit Aman pada jam 11 pagi bersama peguamnya sebelum masuk menerusi pintu utama. Difahamkan Dr. Siti Mastura akan menuju ke Pejabat Unit Siasatan Jenayah terkelas Jabatan Siasatan Jenayah untuk rakaman percakapan. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata, polis akan merakam keterangan Siti Mastura di Pejabat USJT di Bukit Amat. Setakat ini, 6 laporan telah diterima berkaitan kes dan kes disiasat mengikut Seksyen 505-B, Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Pada 10 November lalu, Guan Eng memulakan tindakan undang-undang terhadap Siti Mastura kerana mendakwa beliau memiliki hubungan keluarga dengan pemimpin komunis Chin Peng atau nama sebenarnya Ong Boon Hwa dan Perdana Menteri Pertama Singapura Lee Kuan Yew. Guan Eng memberi masa 2 hari hingga Khamis lalu untuk Siti Mastura mengemukakan bukti berkenaan dakwaan itu. Selepas tempoh 48 jam diberikan, beliau memulakan tindakan undang-undang terhadap ahli parlimen itu. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin adalah punca klausa anti lompat parti yang akan menyebabkan ahli parlimen hilang kelayakan sekiranya mereka dipecat oleh parti masing-masing, dedah Setiausaha Agung DAP Anthony Loke. Loke berkata Muhyiddin membantah klausa itu sambil merujuk kepada pemecatannya sendiri daripada UMNO. Katanya dia dipecat daripada UMNO kerana dia kata dia lawan UMNO dan YMDB. Dalam kes dia kata kalau dia dipecat daripada parti dan perlu mengosongkan kerusi tidak adil bagi dirinya. Dia berkata mesej daripada Muhyiddin itu dapat disampaikan oleh Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin semasa perbincangan merangka undang-undang anti lompat parti pada 2022. Muhyiddin dipecat daripada UMNO pada 2016 selepas percubaan memberontak terhadap Najib Razak berhubung skandal YMDB. Bersatu menuntut supaya undang-undang anti lompat itu dipindah susulan tindakan empat ahli parlimennya yang berpaling tadah dan menyatakan sokongan mereka kepada pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun memandangkan keempat-empat mereka tidak meninggalkan Bersatu, justru undang-undang anti lompat tidak terpakai dan mereka tidak dihendaki mengosongkan kerusi masing-masing. Ahli Parlimen Pembangkang Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal, Perikatan Nasional Macang, memaklumkan satu laporan polis telah dibuat berhubung dakwaan wujud unsur habuan, umpan atau ugutan susulan tindakan beberapa ahli parlimen daripada Perikatan Nasional mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata laporan itu dibuat oleh Armada Bersatu, manakala laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia akan menyusul dalam masa terdekat. Katanya satu laporan polis sudah dibuat oleh Armada Bersatu, ada yang kata ini cakap-cakap kosong dan fitnah. Tidak, kita ada fakta dan kita ada kes. Laporan susulan kepada SPRM akan dibuat. Selepas ini kami akan membuat sidang media untuk menjelaskan mengenai laporan polis ini. Terdahulu Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail ketika menjawab soalan asal On Abu Bakar, Pakatan Harapan Batu Pahat pada sesi itu berkata tiada aduan dibuat kepada polis mahupun SPRM berkaitan dakwaan terbabit. Katanya hingga pagi tadi tiada satu pun aduan polis mahupun SPRM
yang dibuat terhadap dakwaan ujuk unsur habuan, umpan atau ugutan susulan tindakan beberapa ahli parlimen daripada PN menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Ugutan ia membabitkan tugasan polis, umpan dan habuan termasuk dalam bidang kuasa SPRM untuk menjawab saya meminta dua agensi itu memberi jawapannya. Hingga saat ini tiada satu pun laporan dibuat. Menjawab soalan tambahan on, Saifuddin Nasution memberi jaminan bahawa polis akan segera membuat siasatan sekiranya terdapat laporan atau tuduhan individu manakala ia boleh dianggap sebagai fitnah terhadap kerajaan sekiranya tidak wujud elemen habuan dan umpan sebagaimana didakwa. Katanya pihak agensi penguat kuasa dalam kerajaan bersedia untuk bertindak secara profesional bagi menangani sebarang kemungkinan. Jumaat lalu, media melaporkan Bersatu Mendakwa sudah mengumpul bukti dikatakan berhubung tawaran tertentu kepada ahli parlimen parti itu berkait isu pengisytiharan sokongan kepada Anwar yang akan mengemukakan laporan kepada polis serta SPRM dalam masa terdekat. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dipetik mendakwa ada ahli parlimen parti itu ditawarkan faedah berbentuk kewangan atau peruntuk kad. Sebelum ini, empat ahli parlimen daripada Bersatu membabitkan Zahri Kecik Jeli, Muhammad Azizi Abu Naim, Gun Musal, Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Kuala Kangsar dan Dato' Dr. Suhaili Abdul Rahman, Labuan mengisytiharkan sokongan kepada Anwar. DAP bersetuju dengan pandangan supaya undang-undang berkaitan lompat parti diteliti semula berikutan terdapat kelompongan dalam Akta Perlembagaan Pindaan No. 3/2022. Setiausaha Agung DAP Anthony Lok berkata, namun langkah yang sepatutnya dibuat ialah parti sendiri perlu memindah perlembagaan masing-masing. Katanya, saya masih ingat hujah Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin yang tidak bersetuju dengan cadangan seorang ahli parlimen yang dipecat daripada parti kerana memberi sokongan kepada pihak lawan perlu mengosongkan kerusinya kerana menganggap ia tindakan tidak adil. Tetapi DAP ketika itu sudah melihat ia undang-undang lompat parti ada kelemahan, sebab itu kita mengambil langkah dalaman dengan memindah perlembagaan parti sendiri untuk memastikan sekiranya seorang ahli parlimen atau ahli Dewan Undangan Negeri tidak lagi menjadi ahli parti, dia perlu mengosongkan kerusi. Jadi, apa yang mereka Bersatu bantah sebelum ini memakan diri kerana kalau empat orang itu ahli parlimen yang beri sokongan kepada Perdana Menteri dari DAP, sudah pasti mereka hilang kerusi dan perlu dibuat pelihara yang kecil. Dalam perkembangan berkaitan Jumaat lalu, Muhyiddin Yassin menggesa undang-undang berkaitan lompat parti itu perlu diteliti semula kerana wujud banyak kelemahan. Empat ahli parlimen Perikatan Nasional dari Bersatu itu ialah Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Kuala Kangsar, Dato' Suhaili Abdul Rahman, Labuan, Muhammad Azizi Abu Naim, Gun Musal dan Zahri Kecik Jeli. Lok berkata dalam pindaan perlembagaan parti, DAP memasukkan peruntukan jika seorang ahli parlimen atau ADO menyokong pihak lawan atau bajet tanpa arahan parti, mereka boleh dipecat daripada parti atau dilucutkan keahliannya. Katanya tetapi ia ada prosesnya seperti mengeluarkan notis misalnya, memberi notis kepada speaker, jadi dalam keadaan itu dia dianggap sebagai dilucutkan keahlian atau perlu mengosongkan kerusi. DAP adalah parti politik pertama pada September lalu yang memindah perlembagaan parti untuk memasukkan peruntukan itu bagi mengelakkan keadaan-keadaan seperti itu. Katanya pindaan itu dilakukan sejurus selepas pindaan perlembagaan persekutuan diluluskan di parlimen dan pindaan itu dibawa dalam Kongres khas kerana melihat ada kelompongan seperti ini. Katanya justru cadangan saya Bersatu perlu buat pindaan perlembagaan kalau mereka tidak mahu ahlinya bertindak membelakangkan parti. Setiausaha Agung DAP Anthony Lok berkata, Tuan Dr. Mahathir Mohamad sebenarnya tidak mahu mengaku banyak perkara semasa menjadi Perdana Menteri kali kedua pada 2018. Menurutnya, Mahathir tidak ikhlas bekerjasama untuk membentuk pentadbiran baharu pada ketika itu. Sebaliknya, mengaku dirinya dan DAP saling mempergunakan satu sama lain. Walhal jelasnya, DAP yang ikhlas bekerjasama dengan Dr. Mahathir bagi memastikan wujud satu pentadbiran dan kerajaan yang baru pada ketika itu. Katanya, kita mengharapkan Tom M pada usia sebegitu lanjut boleh berubah ketika itu bukan sahaja nak bersama-sama menumbangkan Barisan Nasional tetapi membawa kepada pembaharuan. Itu sebab pada ketika itu ramai menaruh harapan beliau menggunakan peluang kedua membawa pembaharuan dan kemajuan kepada negara. Dan disebabkan itu pada 2018 ada harapan Malaysia baru. Namun apa yang berlaku sudah menjadi sejarah yang tidak perlu diulas panjang. Banyak perkara beliau tidak mahu mengaku. Contohnya, adakah beliau tidak membelakangi janjinya menyerahkan kuasa dan menggunakan pelbagai alasan seperti langkah syariatan dan sebagainya. Lok berkata demikian ketika mengulas kenyataan Mahathir mendakwa kerjasama dengan DAP didorong oleh keinginan bersama mendapatkan majoriti 2/3 untuk Pakatan Harapan ketika pilihan raya umum Malaysia ke-14. Mahathir yang juga bekas ahli parlimen Langkawi itu juga berkata kerjasama dengan DAP pada Mei 2018 itu mengambil kira musuh kepada musuh anda adalah rakan anda. Sekian berita hangat pagi di TV pada hari ini. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV.